Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Petang ini masih bercakap tentang isu stokin kalimah Allah Akhirnya Tengku Mahkota Johor buka uh, apa yang beliau nyatakan Saudara-saudara sekalian, Tengku Mahkota Johor mahu tindakan tegas diambil Ini akhirnya keputusan daripada TMJ. Pemangku Sultan Johor Mahu pihak berkuasa mengambil tindakan tegas berhubung isu penjualan stoking dengan tulisan kalimah Allah di cawangan KK Supemat dan Superstore Sendirian Berhad. Tunku Mahkota Ismail bertitah, kalimah Allah adalah kalimah suci yang sangat tinggi di hati umat Islam dan tindakan tegas perlu diambil bagi mengelak kejadian sama berulang. Berkenan isu baru-baru ini, saya menggesa pihak berkuasa untuk mengambil tindakan tegas mengenai isu berkenan dan memastikan isu seperti ini tidak akan berulang lagi. Isu ini tidak boleh dipandang remeh Tita Baginda. Saya memandang serius isu ini dan berharap Perkara ini tidak mengganggu gugat keharmonian negara titahnya di Facebook rasmi hari ini. Susulan kontroversi itu, pengasas KK Supermart, KK Chai membuat permohonan maaf selain menjelaskan produk tersebut adalah consignment daripada vendor dan pihaknya telah berhubung dengan vendor terbabit untuk mendapatkan penjelasan lanjut. Pembekal stoking itu, Zin Jian Chang Sendirian Berhad, juga telah memohon maaf berhubung perkara itu dan berkata, pihaknya akan lebih berhati-hati dalam proses membawa masuk produk dari luar negara. Namun ia masih hangat diperkatakan. Antara paling lantang bersuara adalah Ketua Pemuda AMNO Dr. Muhammad Akmal Saleh, yang mengatakan permohonan maaf saja tidak mampu menutup buku berhubung kontroversi itu. Semalam, Ketua Polis Negara Razazudin Hussein berkata, pihak KK Supermart akan dipanggil dalam masa terdekat untuk membantu siasatan. Dalam kenyataan berasingan, Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Muhammad Suhaily Muhammad Zain berkata, dua kertas siasatan dibuat selepas pihaknya menerima 42 laporan. Katanya, kes disiasat oleh unit siasatan jenayah terkelas Bukit Aman mengikut Seksyen 298A Kanun Keseksaan ia itu atas alasan agama menyebabkan suasana tidak harmoni, perpecahan atau permusuhan benci membenci atau niat jahat atau memudaratkan perpaduan. Menurutnya, kes juga disiasat di bawah Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 yaitu penggunaan kemudahan rangkaian yang tidak wajar atau perkhidmatan. Saudara-saudara sekalian, ada komen daripada netizen berkait isu ini. Mereka menyatakan rasa kagum dan berterima kasih kepada TMJ Johor, Johor atas kelantangan dan pendirian baginda yang amat luar biasa. Ramai juga yang bersetuju supaya tindakan tegas dikenakan terhadap orang yang bertanggungjawab dalam isu ini. Dan satu perkara lagi yang dikehendaki oleh, oleh Para netizen ialah orang yang bersalah itu didedahkan, orang yang ada kaitan didedahkan dan siapa dalang di sebaliknya perlulah dikenakan tindakan dan juga didedahkan dengan tegas kata mereka lagi. Apa pendapat anda sekalian? Semoga isu ini tidak akan berulang lagi dan isu perkara yang benar-benar sensitif ini dapat dielakkan supaya keharmonian Malaysia dapat dikekalkan seperti kata Tunku Mahkota Ismail um supaya isu berkenaan tidak berulang dan tidak akan uh, menyebabkan atau tidak mengganggu gugat keharmonian negara. Berginda memandang serius isu ini dan perkara itu perlu dihentikan segera. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda. Kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat datang salam Jetra. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Akhirnya Agong bertitah dan murka. Agong bertitah, saya bukan patung ikut segala kata kehendak menteri, kata Agong. Inilah Agong yang kita idam-idamkan dan impi-impikan yang mana tegas dan luar biasa. Agung hari ini mengatakan atau bertitah memberi peringatan bahawa Baginda memikul amanah Raja-Raja Melayu untuk menjaga kepentingan rakyat dan negara. Sehubungan itu, Tita Sri Paduka Baginda sebaik sahaja selesai tempoh bulan madu, Baginda akan melaksanakan cara pemerintahan yang sebenarnya saya bukan patung untuk disembah atau dijadikan perhiasan dalam majlis atau dipaksa mengikut segala kata dan kehendak menteri kata baginda titah baginda. Kurang dari dua minggu lagi akan genap dua bulan saya memegang tampuk ketua negara. Apabila habis tempoh bulan madu ini, saya akan mulakan cara pemerintahan saya yang sebenar Titah Sultan Ibrahim sempena istiadat pengurniaan darjah kebesaran bintang dan pingat wilayah persekutuan di Istana Negara hari ini. Seri Paduka bagaimanapun tidak mengulas lanjut. Dalam hantaran di Facebook, Seri Paduka bertitah, "Pengurniaan darjah kebesaran, bintang dan pingat itu adalah untuk memberi pengiktirafan kepada individu yang telah berjasa." mencurahkan hidmat bakti atau menyumbang kepada wilayah persekutuan. Saya sendiri telah meneliti setiap calon yang disediakan jawatan kuasa pemilihan dan tahun ini saya membuat keputusan. Hanya 36 orang penerima sahaja benar-benar layak untuk dianugerahkan Tita Sri Paduka. Sebelum ini Sultan Ibrahim terkenal dengan sikap tegas semasa pengurniaan darjah kebesaran bintang dan pingat semasa negeri Johor. Berbanding dengan negeri-negeri lain, jumlah penerima di Johor lazimnya adalah terlalu kecil dan pengurniaannya hanya dijalankan selepas melakukan saringan dan pemantauan yang ketat bagi memastikan mereka yang terpilih itu benar-benar layak. Sultan Ibrahim melafaz sumpah megang jawatan yang di Pertuan Agong ke-17 dalam upacara di Istana Negara Kuala Lumpur pada 31 Januari lalu. Baginda dipilih oleh Raja-Raja Melayu pada mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-263 khas di Istana Negara pada Oktober lepas bagi tempoh lima tahun menggantikan Al-Sultan Abdullah Riyaduddin Al-Mustafa Bilal Shah yang tamat tempoh pemerintahan Baginda Saudara-saudara sekalian isu ini memang mendapat perhatian dan mendapat uh, rating antara tertinggi di Malaysia pada waktu ini Saudara, apabila Kebawah Duliang Maha Mulia di Pertuan Agong melafazkan janji bahawa akan memerintah dengan tegas dan akan memerintah mengikut cara Baginda kita sangat gembira. Di samping itu pengurniaan darjah kebesaran yang terkawal dan juga dengan penapisan yang sangat ketat adalah terbaik. Ini bagi mengelakkan berlakunya pemilihan yang tidak membawa apa-apa faedah bahkan merosakkan nama baik pangkat dan darjat tersebut. Jangan uh, pula berlaku lagi penaraki, uh, penarikan darjat kerana atau pangkat atau kurnia kerana pelanggaran jenayah ataupun orang itu adalah penjenayah. Kerana ada beberapa kali kita mendengar mereka yang mendapat ada pangkat datuklah, ada pangkat tansri lah dan macam-macam. Akhirnya kedapatan pula rasuah, salah laku jenayah yang lain. Dengan ini kita berbangga mempunyai ketua negara seperti Duli Yang Maha Mulia di Pertuan Agong ini. Baginda tidak takut dengan sesiapa. Sehingga kan Baginda telah mengatakan saya bukan patung ikut segala kehendak dan segala kata menteri kata agong. Baginda memberikan peringatan bahawa Baginda memikul amanah raja-raja Melayu untuk menjaga kepentingan rakyat dan baginda juga bertitah saya bukan patung untuk disembah atau dijadikan perhiasan dalam majlis atau dipaksa mengikut segala kata dan kehendak menteri. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda untuk isu kali ini. Kita jumpa lagi. Bye bye.